Hi guys, hi Nikita, na review. Action figure, a chopper. Ni tempat plate dia, ni. Ocopot dengan Uboy. Ada lubang lah ni, kita pasang. Lepas tu Uboy Halilintar. Ni tempat letak dah. Bagian ni, ni. Di situ tinggalnya pusing pasang di situ ada tanda hintar tadi Okey. Ni tempat letak dia. Kalau kau nak tengok video lagi jelas, tengok dekat channel Buboy. Monster. Boleh beli ikat. Boleh beli dekat popular ada. Okay guys, jangan lupa follow Facebook ada manisanya. Subscribe, like, share.